Dekat kat sekarang kita ada Madison Small LZ Wallet in Meringue, yang ni material dia adalah Saffiano leather. Okey, tahan lasak, tahan cakaran, sangat senang jaga. Tapi kan kalau wallet ni dia duduk dalam beg, so dia macam tak payahlah biasa nak fikir takut nanti dia color transfer ke apa ke, tak payah sebab duduk dalam beg je. So lagi senang jaga kalau wallet antara bondingkan dia dengan beg dengan wallet lah kan. Wallet lagi senang jaga. Okay, so ini ada Pimo logo, dia adalah gold hardware. Bahagian belakang dia pasti ada satu slip pocket, boleh lah like selip-selip macam kad-kad penting kat luar. So kalau macam pergi mana-mana, senang keluar je kad-kad penting tu, tarik je keluar, mudah kat luar ni. And kat sini pasti dia ada zip compartment untuk masuk duit shilling. Okay, boleh masuk duit shilling dekat. So banyak jugalah boleh masuk. Dia punya lock dia adalah snap button. Buka bahagian dalam dia. Dalam dia colour dia macam colour nude, cream macam tu kat bahagian dalam dia. Ada stamp logo, ada 3 kad saiz sini, 3 kad saiz sini, ada satu slip pocket kat bahagian tepi ni pasti. And dia ada cash compartment. Okay, so cash, card dengan coin semua boleh masuk dalam satu wallet yang kecil ni pasti. So dia macam dia kecil sikit lah daripada medium wallet. Sebab kalau macam medium wallet dia besar sikit kan. Yang ni dia version yang kecil sikit and dia nipis lagi. So biasa yang mana tengah mencari wallet yang boleh masuk cash, card dengan coin, tapi version dia kecil sedikit, tak nak macam medium wallet tu macam besar sangat, boleh ambil LZ wallet yang ini awak. Okay, sementara stok masih ada. Kepada biasa yang mana berminat, bolehlah grab sekarang dekat shop kita.